Hai, saya Kakak. Shopping dekat overseas website boleh jimat. Hari ni Kakak nak bagi tahu korang. So hari ni Kakak nak ajar korang macam mana nak jimat kalau kita shopping dekat overseas website. Jangan lupa untuk subscribe. Korang biasa shopping online kat mana? Lazada, Shopee. Katakanlah macam korang nak beli handbag ke, kasut ke, gadget ke, accessory kereta, skincare yang tak masuk Malaysia. Macam Amazon, eBay, Taobao. Tapi mesti korang rasa macam mahal lah nak shopping kat situ. Kakak akan ajar korang online shopping kat luar sana. Luar mana? Luar Malaysia lah. Bila bayar guna debit card atau kredit card, kredit atau debit, kredit atau debit, korang sebenarnya kena bayar banyak extra charge. Korang kena bayar charge ni lah, charge tu lah, conversion charge lah. Conversion, susah lah lidah saya. Tak apa, nanti beli card. Conversion charge lah, bank charge lah, charge ni lah, charge tu lah. Nak tahu macam mana kakak buat? Ni lah rahsia dia. Kakak boleh jimat sebab kakak bayar semua dalam USD, bukan RM. Ni bukan kad biasa-biasa tau. Bukan ada USD je, ada 20 currency. Senang kan? Nak tahu pasal kad ni? Klik link kat bawah. So, jangan forget. Jangan lupa untuk subscribe sebab kakak akan share lebih banyak lagi tips dan rahsia dalam video yang akan datang.